Cute gila lah control car ini, 1/64 4WD mini scale drift car. Dia ada warna putih dan juga hitam tau. Kalau korang beli bundle set, dia datang sekali satu truck. So ini adalah kereta kontrol yang saiznya sama dengan mini GT dan juga Hot Wheels. Dalam kotak dia datang sekali dia punya RC controller tu. Kereta ini siap ada lampu depan dan juga belakang lampu merah. Cara nak main sangat senang sahaja. Bateri pun sangat tahan. Kalau nak drift dia memang susah sedikit, tetapi nak jalan depan, belakang, kiri, kanan memang boleh. Disebabkan dia ringan, momentumnya tak cukup berat, masa korang pusing untuk drift dia susah sedikit. Tapi kalau betul-betul korang pandai memang boleh drift. Dia ada half ratio steering, full scale throttle, multi-functional button, 2.4G remote control, charging pakai type C sahaja, dan last kali lampu dia ada button untuk bagi korang turn on dan off. GTR ini walaupun dia nampak kecil macam mini GT, tetapi selain dia control car, dia juga nampak sangat detail.